Okey, barang dah sampai, dah spring, siap dapat baru lagi. Baik seller. Okey, cuma nak cerita sikit ni. Beza yang lama dengan yang baru. Tak tahu lah memang bentuk dia ke apa. Perbezaannya lah. Harap-harap okey lah ni. Baru nak pasang sekejap lagi ni. Yang baru ni dia tak ni rata je. Rata terus semua. Batang ni pakai asal lah. Batang ni dari situ, masukkan balik kat sini. Yang lama ni tak tahu lah. Memang model macam ni ataupun dia dah makan dekat kawasan sini. Itu agaknya dia punca dia jadi bocor air dia. Kita cubalah. Bezanya kat sini ni. Sini dia yang makan. Okay, kita tengok hasilnya nanti. Kata-kata untuk kaki pancing, kita kena ingat ada masa kita gasak, ada masa kita kumpau. Lain orang, lain rezeki. Kalau ada hobi tu jangan pernah putus asa.
Adik.